Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Satu lagi pengumuman terbaru. Yang pasti mengejutkan seluruh Malaysia. Kita tahu sekarang ini akaun Hamzah Zainuddin dan isteri sudah pun dibekukan kerana perlu dibekukan untuk siasatan lanjut melibatkan kes rasuah dan penyelewengan salah guna kuasa ketika Kerajaan Perikatan Nasional menjadi kerajaan dulu. Kerana itulah ada ahli perniagaan kata, kamu tahulah. Kan? Okey. So selepas itu satu demi satu akaun disita, akaun dibeku, macam-macam lah. Terbaru ini ada satu lagi akaun telah pun dibekukan. Kali ini bernilai lebih 50 juta ringgit Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, beberapa lagi akaun. Banyak akaun ni yang terlibat ni. Beberapa lagi akaun milik sama ada individu atau milik daripada syarikat dibekukan. Dibekukan oleh SPRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, yang bernilai 50 juta ringgit Malaysia berhubung dengan siasatan iaitu pemberian rasuah oleh syarikat perjudian. Ini pasti buat pening kepala ni. Yang kita tahu dulu, Dato' Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, pernah mendedahkan di parlimen tau. Di parlimen dia memberi pembayang, dia membayangkan bahawa adanya dana politik yang diterima daripada syarikat perjudian untuk mendanai kempen PRU15 yang lalu. Selepas itu banyaklah pihak yang meroyan. Sampai ramai orang kata banyak juga orang yang menunggang-nunggang agama ini yang rupanya dapat dana politik. Siapa agaknya ya? Kita pun tak tahulah. Ini kali ini lebih banyak lagi akaun milik individu dan syarikat dibeku oleh SPRM bernilai 50 juta ringgit Malaysia berhubung dengan siasatan pemberian rasuah oleh syarikat perjudian itu. Satu sumber memberitahu utusan Malaysia, nilai itu adalah merupakan pembekuan aset terkini yang telah dilakukan oleh SPRM hasil daripada penahanan 14 individu. Ramai ni. 14 individu termasuklah Tan Sri dan Datuk Sri berhubung siasatan pemberian rasuah oleh syarikat perjudian itu. Jadi untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari utusan.com.my. Anda boleh masuk di sana, log masuk atau langgan untuk membaca berita sepenuhnya daripada utusan.com.my. Tahniah diucapkan kepada SPRM. Perkara-perkara begini harus, perlu, wajib untuk dihentikan. Apalagi kalau sudah meminta daripada syarikat judi dari hasilnya dari rasuah atau pengubahan wang haram atau penyelewengan, lagilah berdan, bagi saya macam berganda-ganda pula dosanya. Dosa campur dosa, jadi dosa di atas dosa. Teruk. Tapi tahniah diucapkan oleh SPRM yang memang menjalankan tanggungjawab mereka dengan amat bagus. Tahniah diucapkan kepada semua penguat kuasa di Malaysia. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru sebentar tadi kita terima berita yang amat mengejutkan dan pastinya ketua polis negara sendiri yang mengumumkan perkara ini. Pegawai kanan polis adalah di antara manusia-manusia di Malaysia ini yang diumumkan telah pun ditahan oleh SPRM. Itu ketua polis negara sendiri yang umumkan. Ini maknanya
segala persepsi dan tumahan daripada terutamanya ahli-ahli politik yang cuba nak kenakan kerajaan sekarang ini, yang kata kerajaan sekarang ini pilih bululah, pendakwaan terpilihlah. Mana pendakwaan terpilihnya? Tidak. Salah tetap salah. Termasuklah pegawai-pegawai kanan polis pun ditahan SPRM tau. Jadi di mana yang pilih bulunya? Ah, ini buktinya ialah kerajaan sekarang ini menjunjung titah yang di-Pertuan Agong. Seorang pegawai kanan dan dua anggota polis ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM di Muar Johor. Ketua Polis Negara sendiri iaitu Tan Sri Razaruddin Hussein ketika mengesahkan perkara itu berkata perincian lanjut mengenai penahanan mereka itu akan dibuat oleh Ketua Polis Johor. Terbaik. Nah, nak kata apa lagi? Ada lagi kah yang terpilih? Siapa yang terpilih? Saya fikir ramai ahli politik yang kata ini pendakwaan terpilih lah, macam-macam lah, salah guna kuasa lah. Itu hanya alasan mereka supaya nampak mereka ini seperti orang kata suci, murni, tak berdosa, tak bersalah. Nah, dah kena beku akaun, nah baru nak bising, baru nak kata, oh ini tak betul, itu tak betul. Nah, sementara itu, Pengarah Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS Bukit Aman, Datuk Sri Azri Ahmad, ketika dihubungi berkata, JIPS akan membuka kertas siasatan selari seperti biasa berhubung tangkapan oleh SPRM itu. Berita ini daripada sinarharian.com.my. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ini maknanya membuktikan bahawa Polis Negara Malaysia SPRM tidak digunapakai oleh mana-mana kuasa di bawah pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tak kiralah pengawai kanan kah, orang bos-bos kah, atau siapa sajalah. Salah tetap salah ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Patutlah banyak betul bos-bos politik sekarang ini bergegak-gegak lutut, ketak-ketak lutut. Ada yang tuding orang itu salah, ini salah. Kenapa? Kerana mereka takut mereka pun kena tangkap. Bayangkan saja kalau pegawai kanan polis pun ditangkap. Apalagi orang-orang yang memang dah didapati bersalah. Patutlah ramai orang takut, ramai orang risau, ramai orang meroyan. Tahniah diucapkan kepada polis Diraja Malaysia yang melaksanakan tugas terbaik mereka yang menjunjung titah Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong untuk mengembalikan semula negara yang bebas daripada rasuah. Saya fikir di bawah pemerintahan kerajaan perpaduan ini dan Perdana Menteri sekarang ini, saya fikir akan berjaya, sekurang-kurangnya akan berjaya untuk membentuk satu budaya baru rakyat Malaysia, iaitu tidak sewenang-wenangnya mengambil rasuah, tidak sewenang-wenangnya salah guna kuasa, tidak sewenang-wenangnya untuk buat apa aja mereka suka hanya untuk nak isi perut ke, supaya tamak lah. Okay? So, tahniah diucapkan kepada Polis Diraja Malaysia dan SPRM. Kita jumpa lagi. Bye-bye.